هلا هلا هلا، السلام عليكم. يرا جرت المان رومو وقجرة في آخر السنة. جيرو في جريني ما الفكرت أرانت أنا ساعتي كان عم يباني يكون لك في جسم مؤجيسي هنا لك جابي فنان يزور الجرة سينامي وجبة شنناتي سانا من رانجرو ريغود نم نينجرو صح نني بشن نانو فد نينجرو بشن نانادي كاتو تشيف نادو دم ني ميتا كاني ززورات هاوش ان نويا وري سفرك يا جبت نقطة دفرت واتك كان جرا ني سودا دنا نم نم تك تك دفا جا دفا جا تاي جنا نو دك سنجو سداتي نادي يدي بقى أبشيرو يو هي نمني الدماتي ما تيو كان دويدي سنجي تيدي منا غيا وري دي رات kuno anu ko wa ye zuru jirat nam ta kan dir baka kan oji dem na kaya ba shanna nu jir korola oi ba de na fi ka Aduh, demi nukut tapi, woi jadi tak kasih cara mana zor di kira pun apa sih tuh aku kurang ya saya bawa coba unjai nih di Muhammad Muhammad boleh yang tega rasa tak celah lima very good jolle durba tak ke yang te afigu nganu warab da kanjen nemo Tara tak kayak mau cerdikku, nanti jalan mana senjalan. Tara tak kau jasa ujirti. Yo fi ya tanim fi gati da fami barisa ma ala kesa zorte te akan angam wada tenno ara wada yer akan angam da sa sifte sa ala sir ra chi zore ma yo chi zore ora wada tenan distu Lebih corona hanu rada bersih dan ayah sambil itu ayah berarti mungkin memang gara ke surat ini. Habis itu turban tu dia tak alam bana pun arah lah bayi. Alah ke surat itu asuhan dia. Dia mui. Anak kesan ini.
قرار أزور الجرا كلمات ما هو ده ليه سيدات غريبة يقول تتين زورات يوم قبر البيعات بغيان دير كدير قدنا مغلط ورون أنه غاب بينما اللي مطم أنه غاتن بينما يرون والله من عرب أول سفر كي جبت نسيم بيخاتي دفع غياء وجد الدين يوم وثم تلني فينا وجمع سودا جونو baru tetap ya maka lu demar asri ya kasri di zoro jura amat dari yang lu ada warna keren ini akan jadi jatani menurut jatani menurut itu kan serangka nih jadi bayar dia ada kasih di tema dia harus sudah nemu jitu kunjung ini lakin kau bade ini nakam salam nama hidup tani demu nentau kau pau fit Nampak tak kau kalah, nampak tak kau bas. Orang bas sih kau dah, nampak nampak tu bising je. Kau nak nampak kasri dia, nampak zor kira. Terus, kau dah tanya sih sebab apa ni? Bodoh gak apa korona pun kute gaji bahasa ni dalam gundan desa. Arra gaji bahasa ni dede mah, kau pakai bahasa dede mah tu. Nama kesa, jadi pada. Kau nak kena cerita ni tu itu sih kita gak apa dalam gang. Yalah, jadi apa kerana teraga hati orang kata ni kalau kau bertahun dan desa. Okay, mana tu seni tu? Ambil dah lebih Iranis. Cera zori tak ketiga. Oh, nolak, cera. Kata nak fasi kita mana tu? Makan jurt. Meda kau asis udah lebih anak. Jadi meda dah kau timbel lupa marga tu deh. Najari dah kau rata lagi. Jadi senjap tu jolle naraba. Wanak kesani di. Jawab dah ti, jiran dah ti. Doa ibu dah Rabbi semua mana asis tidur deh. Kau nu wahakas. Pekerja tu ni diras. Kedalas. Doa ibu dah ti. Kali yang kau nak kau, kalau kau nanti tu hari berbaju sama dia nanti berarti vegan non nama basu. Nah aku tu hari lebih rawa berbaju saja tu hari mau cuci. Emak Ramadhan, emak Tisha Allah nak gini ni mana? Mau dulu ini sekitar mana? Sekitar mana? Mau kau nak? Meja apa aja tu nak gini ni kita ni? Subhanallah. Mereka kena faham dengan apa ini. Ia dah berlaku di Malaysia. Meski ini kan aku nak macam ni tinggal. Alhamdulillah, maafkan aku. Terima kasih tuan. Anak kesini ini. So datang ni sani kedai bayar aku nak lahir di Malaysia. Dekat itu dia sudah ada kedai mana rasa kecil. Kalau tiga rupiah macam tadi, jawab tadi, dia garisnya tu, dia keluar baru dua ini kata, tapi dia nanu lah balik sejarah kejar tu. Muslimah kerastan yang jadi nanti, mertua faham dia pun aman tak aku, dua ini kata dia kerja dia pun nama nur aku, tanah gua cuma le. Merupu mutu kembali taraf bijin sudah ada pada tanah mager aku taste. Alhamdulillah.
Io mo tu male na tro te figa na ti col vena. Io figa. E poi la figa mo. Già runa do gam fi du già figa. Già ran già figa io. Luar kan tu kan malah kafe dah jual lagi saya manis sekali malah kan. Oh markan itu kan, ani luar kan tu mana dah harga. Aka kena bayar kan wajar aka mana ada. Bukan tukar kan itu kayak mana. Awak ganda ke rezeki orang dalam calak balik, cukup calak ni deh. Ganda cukup kita ke segala. Nanti tak kekerar anjirah. Jalan tau jenis. Lala, semalih. Sudah ni pakai daerah, sudah ni nanti arah tu kita pun. Meh mana wisi enak je lah. Makan tak? Arkam baru nak ya cuk. Tulah deh lu kan. Alagi itu dem ter ter. Wallah ulat itu kan kulfi daniel. Kita kau sabuna. Acara di mana? Living aja lah nasi nak makan. Living itu lah awal sih. Assalamualaikum. Acuat aja tiap hari lupa. Baru living aja tu. Mak duga nama arkanan tu itu ni. Wahai kasar arkanan tu kita dan warren mana nama arak ya?
akkasitti keessummummaa kan nama dhufnee fi nagaa keessa jiraadha. Nagaa keessa oola. Amma dadhabnee irraa hafuura baafannaa takka. Hooyi ni oo'a. Hooyi dhufee jira jechuudha. Akkasitti. Thank you.